Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita dalam majlis pakatan dari mesyuarat. Tuan Guru Ustaz Hadi di Terengganu, jadi Ustaz Nasaruddin, YB Nasaruddin hadir dan juga perwakilan PAS, YB Kit Siang dan rakan-rakan pimpinan DAP, Ketua Menteri Lim Guan Eng di Pulau Pinang, dan Azizah dan Syed Hussein dan rakan-rakan lain. Jadi dalam perbincangan kita, pertama kita tegaskan pendirian kita bahawa Datuk Seri Nizar masih Menteri Besar Perak yang sah mengikut undang-undang dan Perlembagaan Negeri Perak Darul Rehduan. Dan kita kesal dan mengutuk cara beliau dilayani tatkala ke pejabat pagi tadi. Dan ini bukanlah secara tata susila perundangan atau budaya Malaysia atau orang Melayu. Dan oleh demikian, Anase UMNO dan Barisan Nasional diperingatkan supaya lebih sopan terhadap Menteri Besar yang ada. Kedua, kita juga telah memutuskan untuk mengkaji cara dan kaedah mengambil tindakan undang-undang mencabar kesahihan pelantikan dan kedudukan apa yang dikatakan Menteri Besar yang baru, kerana kita anggap ini bersalahan dan bercanggah dengan undang-undang. Panel peguam dari ketiga-tiga parti, DAP, PAS dan Parti Keadilan Rakyat, akan mengkaji kaedah-kaedah dan juga peruntukan undang-undang supaya dapat diambil tindakan segera. Ketiga, kita juga putuskan untuk meneruskan perbincangan langkah-langkah penerangan kepada rakyat. Kita lihat ada suatu kemarahan rakyat, kemarahan kerana cara Datuk Seri Najib UMNO dan Barisan Nasional merampas kuasa, mempertahankan cara yang jijik dan kotor, dan menggunakan sekarang media UMNO dan Barisan Nasional mencerca pemimpin-pemimpin termasuk Datuk Seri Nizar nak alih pandangan daripada isu sebenar kepada isu terhaka. Datuk Seri Nizar telah menegaskan pendirian beliau, beliau hanya tunduk kepada perlembagaan dan undang-undang dan tidak pernah berhasrat atau bertindak derhaka kepada Tuanku Paduka Seri Sultan. Saya nak jelaskan di sini, semalam saya dapat menjangka ini akan berlaku, sebab itu dalam kenyataan akhbar saya semalam saya sebut ada akan diputar balik oleh media UMNO dan Barisan Nasional tentang isu derhaka. Orang rasuah, orang yang bunuh, orang yang melarikan orang, orang yang mengugut, itu tidak dibangkitkan, tapi dibangkitkan soal derhaka. Walhal yang disebut oleh Menteri Besar dan kita pertahankan pendirian beliau ialah sementara menjunjung kasih dan perkenan tuanku untuk membubarkan supaya rakyat menentukan, bukan cara rampasan, supaya rakyat menentukan. Beliau masih mengatakan bahawa beliau akan tunduk pada prinsip raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Dan hal-hal ini pimpinan Pakatan Rakyat akan cuba jelaskan bukan saja kepada masyarakat dan rakyat Perak yang sekarang kini sedang bangkit, dan kita juga menyeru supaya segala bentuk protes itu biarlah secara aman, jangan benarkan ada isu-isu provokasi dari kalangan rakyat dan juga dari pihak polis dan pihak yang mengambil tindakan. Janganlah ambil tindakan terlalu ganas dan keras terhadap rakyat yang menyuarakan pandangan mereka secara aman, kerana pendirian kita tindakan harus dibuat secara aman. Aku wabikit siang tambah. Ya, tambahnya tambah selain daripada bahawa cara yang terbaik untuk selesai
krisis politik di Perak ialah menandakan satu election yang baru untuk kembalikan mandat kepada pengundi-pengundi, dan bukan semacam sekarang di mana wujud satu constitutional krisis di mana ada dua orang menteri besar, satu orang sah yang Dato' Sri Nizar dan seorang yang tidak sah, Zamri. Dan saya harap bahawa Perdana Menteri yang semalam pun ada campur tangan dalam perkara ini bolehlah memberi satu kutalan yang baik mengenai satu cara politik yang transparent dan ethical. Yang cara yang baik ialah untuk menyokong menandakan satu general election supaya rakyat di negeri Perak boleh buat satu keputusan siapa mereka mahu untuk membentuk satu kerajaan yang baru. Okey. Yes. Di mana rakan yang lain tadi PAS menyesali tindakan kerakusan dilakukan oleh UMNO dan Barisan Nasional dalam kerakusan tindakan UMNO Barisan Nasional dalam merampas kuasa kerajaan yang sah dilantik oleh rakyat di negeri Perak. Dan juga saya ingin memberi kesempatan untuk buat penjelasan tentang isu derhaka yang dimainkan oleh media perdana. Tidak timbul isu derhaka kerana perkara ini juga telah dinyatakan kemarin dalam sidang media kita di Ipoh. Yang kita bangkitkan adalah hal yang berkaitan dengan mempertahankan perlembagaan negeri Perak yang jelas termaktub kaedah, tata cara dan bagaimana sesuatu pos itu tidak di sama dewan tidak dibubarkan, menteri besar tidak dilucutkan jawatan dan sebagainya telah termaktub dalam perlembagaan, dan itu yang kami pertahankan. Isu derhaka tidak timbul. PAS Pakatan Rakyat memberi kasih kepada Borli Tuanku. Cuma ada pandangan-pandangan yang diberikan oleh Yang Amat Muhammad Dato' Sri Nizar, dan PAS juga mengambil sikap bahawa kita masih mengekalkan ataupun mempertahankan Yang Amat Muhammad Dato' Sri Nizar sebagai Menteri Besar Negeri Perak dan kerajaan yang dipilih oleh rakyat pada Mac 2018 kerajaan yang kekal. Dan seperti mana yang disebutkan oleh YB siang tadi, kami ingin mengambil pendirian sekali lagi bahawa kami ingin memanggil kepada sebuah pilihan raya umum, dewan dibubarkan di negeri pihak, dan kita kembalikan semula hak itu kepada rakyat, kerana rakyat yang letak kerajaan itu di pusat pentadbiran di Ipoh, dan kalau ianya nak digugurkan, rakyat yang boleh membuat tindakan. Terima kasih. Ya. Jadi pagi tadi Yang Berhormat Karbasing press conference di Ipoh pada sebuah liburan. Ya, kita pun ada hubungi YB Karpasing, tapi keputusan Majlis Pakatan Rakyat tadi agak jelas. Pertama ialah untuk mempertikai atau mencabar kesahihan pelantikan Menteri Besar yang baru yang kita anggap tidak sah. Dan panel peguam akan mengkaji dan meneliti isu ini secara terperinci sebelum dikemukakan untuk persetujuan Menteri Besar Dato' Sri Nizar dan Majlis Pakatan Rakyat. Jadi soal media, sekali lagi UMNO Barisan Nasional nak fitnah, nak tipu, itu soal dia. Bahawa dia kata kita ini nak saman Tuanku Sultan Paduka Seri Sultan Perak. Keputusan kita ialah untuk meminta supaya Paduka Seri Sultan melihat semula kepada peruntukan perlembagaan dan undang-undang berkaitan, dan kesahihannya ditentukan oleh mahkamah.